Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Begitu tuan-tuan sekalian, dan ini semua kita tak boleh sedar kalau kita masih banyak dosa, masih banyak maksiat. Nanti kita buat satu maksiat yang bahayanya ialah apa bila kita buat maksiat? Bezanya antara orang yang orang-orang fasik dengan orang-orang mukmin. Orang-orang mukmin ibadatnya lain, tulusnya lain, seronoknya lain. Kalau terbuat dosa pun takutnya lain, ngerinya lain, nak lepasnya lain. Tapi orang-orang fasik kalau buat ibadat pun tak seronok, tak enak. Orang-orang fasik kalau buat dosa, tak ada, macam tak ada bersalah. Lepas satu dosa, lepas satu dosa, macam tak bersalah sekali. Allah dilayani hawa nafsunya. Na'udzubillah min dzalik. Itu semua adalah kesan daripada hati-hati yang hitam, hati-hati yang tak ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Perlu insaf, perlu dengan segera tarik handbrake kita daripada dosa. Khususnya wahai yang muda-muda belum sampai umur 40 tahun. Baik kau tobat sekarang. Dah lepas umur 40 tahun susah nak U-turn. Susah itu jangan kata nak U-turn, nak slow down pun susah. Break dah mula tak makan. U-turn-nya tak jumpa. Kadang-kadang jumpa U-turn-nya, breaknya tak makan makin terus. Kadang-kadang jumpa U-turn-nya, tetapi kita tak nampak U-turn-nya. Kadang-kadang jumpa U-turn-nya, kita cuba nak slow down, tetapi steering pula tak boleh pusing. Begitulah kalau lepas umur 40 tak taubat, susah nak U-turn, susah nak berpatah balik ya. Jadi yang sebelum umur 40 memang awak punya darah tengah masih gelora, awak punya diri masih sihat. Ketika itu awak matikan dosa-dosa. Kalau seberapa segera kita taubat daripada dosa, begitu segeralah kita dapat sembarang siratul mustaqim. Begitu segera kita dapat sembarang siratul mustaqim. Lambat nak taubat, lambatlah di sembarang siratul mustaqim. Muda-muda, masih sihat, masih gagah, masih lincah lagi. Dia nak pergi mana pun masih boleh lagi. Nak pakai apa pun masih kena lagi. Taubat pada Allah Subhanahu wa taala, tarik handbrake, Masya Allah, pahalanya jauh lebih besar lagi ya. Masih muda, cepat di sembarang siratul mustaqim. Lambat taubatnya, sampai dah tua baru taubat, sampai dah tua baru taubat, lambatlah dia lintas siratul mustaqim. Payah dia punya lintas, silap-silap tak dapat. Kalau dia tak dapat stop sampai mati, bermakna dia tak dapat lintas sampai habis. Allah, begitu ya. Taubat daripada dosa, minta ampun, minta tolong pada Allah Ta'ala. Dosa-dosa kita banyak, minta taubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kalau kita berluasa dengan dosa, kita berdosa dengan dosa, tak dapat manis ibadat, tak dapat kita apa yang kawan kita dapat, tak dapat. Apa yang kawan kita dapat, tak dapat. Plus yang tak ada dosa itu akan dapat macam-macam sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat kemuliaan. Kita sama dengan kawan kita, dia lebih sabar pada kita pasal dia tak ada dosa. Kita dengan kawan kita, dia lebih redha pada kita pasal dia kurang dosa. Kita dengan kawan kita, tapi dia lebih tawakal pada kita pasal dia kurang dosa. Kita tengokkan macam sama rupanya. Rupanya situasi sama, tapi reaksinya lain. Kenapa? Dosa yang banyak. Dan jangan anggap enteng tentang dosa, tuan-tuan sekalian. Yang kau derhaka tu Allah Rabbul Alamin. Kata Imam Ibn Athaillah mengatakan ya dalam kitab hikamnya, orang-orang saleh kalau pandang dosa tidak kecil. Dia kalau pandang dosa tu macam satu besar, bila-bila boleh hempap dia, walau kecil dia lakukan. Kalau kau pandang kepada kebesaran Allah Ta'ala, di situ tidak ada dosa kecil. Semuanya besar kerana kebesaran Allah Ta'ala dan kita berani derhaka kepadanya, besarlah segala dosa kita. Tetapi kalau kau pandang kepada pengampunan Allah Ta'ala, tidak ada dosa yang besar. Semuanya menjadi kecil. Semuanya menjadi kecil. Ya. Jadi takut-takut dosa, tuan-tuan sekalian. Takut-takut perkara dosa, kita mohon kepada Allah Ta'ala. Kita nak berubah, susah nak berubah. Tapi kita minta tolong Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya segera dapatkan ubahkan akan diri kita. Kalau kita lambat-lambat tobat dosa kita, makin hari makin lihat ibarat pokok macam mana kita nak cabut. Macam mana kita nak cabut kalau masih kecil. Susah nak cabut lah. Tunggu besok lah. Lepas 3 tahun akan datang boleh cabut ke? Pokok tu makin besar, akar tunjangnya makin mendalam dan kita makin lemah, makin tak kuat. Allah, makin tak boleh cabut. Ingat, dosa jangan kita anggap enteng, anggap dosa alah kecil saja. Aku bukannya zina pun, aku cuma tengok gambar zina saja. Astaghfirullahalazim, bukan zina saja. Kerana kau dah tengok tak lama kau akan berzina juga.
Na'udzubillah min dzalik. Kau sudah diambang, kau sudah dalam perjalanan nak menuju yang begitu semua, ya. Kalau dosa kecil sekalipun boleh segera menjadi besar bila kau anggap enteng, kau anggap ringan saja, terus jadi dosa besar. Terus jadi dosa besar. Ataupun kau anggap, alah, amalan aku dah banyak. Apa banyaklah aku buat dosa, sikit aja. Aku dah baca Quran, aku dah begini, agak-agak kepala aku dah 3 gunung. Aku buat dosa baru 3 sudu. Oh ya, kau pandang 3 sudu menjadi lebih besar pada 3 gunung itu. 3 gunung terus menjadi 3 sudu, 3 sudu terus menjadi 3 gunung. Kalau kau pandang dosa itu sebagai kecil, kau pandang dosa kecil. Dosa menjadi besar apabila kita berlanjut-lanjutan, berterus-terusan melakukan dosa. Dan jangan kasih alasan. Ya. Susah nak tobat daripada dosa. Khususnya dosa-dosa hati tu kita bilang tadi, ujub, riak dan takabur. Tapi kita manusia macam mana? Ingat firman Allah Ta'ala, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Allah Ta'ala tidak mentaklifkan atas seorang itu kecuali apa yang terdaya, termampu olehnya. Allah Ta'ala tak izinkan kita minum arak, bermakna memang arak tu tak bagus bagi kita dan kita akan mampu kalau kita tak nak minum arak. Kita akan sanggup tak minum arak. Tak minum arak tak mati istilahnya. Begitu juga Allah Ta'ala mengharamkan kita riak, ujub, takabur. Jangan kita tak nak kikis itu dalam hati. Susahlah sebab kita ni manusia biasa. Susahlah kalau kau manusia tak luar biasa ataupun kau bukan manusia, memang kau tak ada perintah. Kerana memang kau manusia biasa dan memang kau boleh kikis. Beri tumpuan lah. Tentang maksiat-maksiat zahir kita katakan tadi, stop daripada segala benda yang bukan-bukan, jangan pandang enteng. Sekarang kita naikkan sedikit. Segala maksiat hati kita mula satu persatu persematom. Taruhlah na'udzubillah seorang itu arak, judi, zina, bahkan rasuah, umpamanya ya. Satu-satu dia kena stopkan, betul tak? Satu-satu dia kena stopkan. Alhamdulillah, sekarang satu lagi dah tak ada. Begitu juga maksiat hati kita. Kita kena postmortem diri kita kena cek. Adakah aku setiap kali sembahyang aku masih ada riak? Adakah setiap kali aku sembahyang aku masih ada takabur? Ada setiap kali amal aku bikin aku masih rasa ujub? Satu-satu kita kena handle. Kita kena cek, kena detect dalam hati kita ada tak penyakit-penyakit itu. Kalau ada satu, jangan bilang tak boleh. Susah dalam hati macam mana ya? Kau menyerah dengan nafsumu. Menyerah dengan nafsu yang maksiat zahir saja sudah cela. Ini kan pula menyerah dengan nafsu dengan maksiat hati yang dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksiat zahir saja kena lawan, kena mohon, minta sama Allah Ta'ala, kena bimbang kalau kita buat. Maksiat batin jangan kita tak ambil kisah. Dan jangan kita rasa, yang nama manusia, manalah ada yang semuanya suci belaka. Ada. Orang saleh boleh capai kok. Orang-orang baik boleh capai kok. Boleh tak dengki, boleh tak hasad. Orang-orang baik, orang-orang saleh boleh tidak ujub, tak takabur, tak pernah riak, tak pernah apa. Boleh kok, memang boleh, bukan tak boleh. Pasal Tuhan tidak akan paksa kita kalau benda yang kita tak akan boleh. Bukan benda yang mustahil. Nombor satu, kena tahu ada penyakitnya. Kemudian, tengok ada kena pada kita, tidak kena. Berbelas penyakitnya dalam hati kita. Maka satu persatu kita lenyapkan. Sambil minta tolong kepada Allah Ta'ala. Sambil hidupkan hati dengan zikrullah. Sambil hidupkan hati dengan banyak renung kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sambil hidupkan hati dengan senantiasa berdamping dengan orang-orang yang hidup hatinya. Nanti hidup hati kita. Begitulah tuan-tuan sekalian, tentang perkara dosa jangan anggap enteng. Jangan kita hadir kuliah. Hadir maulid. Rajin, tetapi maksiat-maksiat dosa itu harian masih kita buat. Berlindung sama Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bantu kita dapat taubat sebelum kematian kita. Kalau tidak, semua tu masuk dalam rekod kita. Allah masuk dalam rekod kita, ikut masuk dalam kubur kita. Khususnya maksiat-maksiat hati itu, kalau ikut sampai akhir hayat, itu yang buat halang hati kita nak terima iman pada akhir hayat. Kerana masa hayatnya tu, hatinya tu tak dihidupkan. Dan iman tu dalam hati. Dan hatinya rosak. Maka akhir hayat, kalau sampai masih ada sifat-sifat begitu, bahaya sekali. Bahaya. Ikut sampai masuk dalam kubur ya. Mudah-mudahan Allah bantu kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tetapkan iman kita. Umur kita hanya tinggal berapa hari saja lagi. Salawat salam tetap padamu. Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu
dan keluarga bersama